Saya rasa kita semua pernah dengar perkataan bakteria. Biar saya tuliskan. Bakteria. Dan kita selalu kaitkannya dengan perkara negatif. Anda akan berkata yang bakteria adalah kuman dan sememangnya ia adalah kuman. Dan ia penyebab pelbagai perkara negatif. Ataupun kebanyakan orang percaya yang bakteria menyebabkan perkara-perkara negatif. Jadi mari kita senaraikannya agar kita boleh kenalinya dengan lebih lanjut. Maka bakteria menyebabkan pelbagai penyakit seperti tuberculosis ataupun penyakit lain. Dan saya boleh sambung senarai ini tetapi apabila kita bercakap tentang jangkitan, ianya dikatakan sering disebabkan oleh bakteria. Ianya juga boleh disebabkan oleh virus. Jangkitan secara umum adalah apa-apa yang memasuki badan anda dan mengambil kesempatan untuk mereplika dan di dalam proses itu membuatkan anda sakit. Tetapi jangkitan bakteria, biar saya tuliskan ya, jangkitan bakteria. Dan persepsi bahawa bakteria adalah perkara buruk mungkin menjadi sebab kenapa hampir semua sabun yang dijual sekarang akan tertulis perkataan antibakteria di atas pembalut atau botolnya. Ini kerana penyelang sabun tahu. Lalu pemikiran konvensional, bakteria dilihat sebagai perkara negatif. Dan anda mungkin berkata, Ok, sel, saya tahu maksud anda. Bukan semua bakteria adalah teruk. Ada sesetengah ciri baik dalam bakteria. Contohnya, saya boleh letakkan sedikit bakteria ke dalam susu dan ia akan membantu untuk menghasilkan yogurt. Yogurt ataupun ejaan lainnya seperti itu. Dan ini adalah perkara yang baik kerana yogurt adalah sedap untuk dimakan. Anda mungkin berkata, "Saya tahu ada bakteria di dalam perut yang membantu saya mencernakan makanan." Dan ini adalah benar, tapi anda mungkin masih berfikir yang bakteria adalah perkara buruk. Saya tidak akan berdebat dengan anda tentang itu sebab saya cuba elakkan dari memilih mana-mana pihak di dalam video sains ini dan saya akan tunjukkan kepada anda bahawa anda terdiri dari sejumlah besar bakteria dan ia bukan sahaja melibatkan bahagian perut ataupun yogurt yang anda makan atau plak di gigi anda yang disebabkan oleh bakteria plak ini adalah sejenis lapisan yang dihasilkan oleh bakteria yang kemudiannya akan membentuk kaviti dan ianya bukan sahaja jerawat di muka anda Bakteria sebenarnya mewakili majoriti sel di dalam badan anda. Fakta seterusnya akan memeranjatkan anda. Okey. Jadi, bagi setiap sel di dalam tubuh manusia, jadi ini adalah sel yang mempunyai DNA anda di dalamnya dan mereka mempunyai nukleus, akan ada 20 sel bakteria di dalamnya. Dan anda mungkin berkata yang fakta ini adalah logik dan saiz bakteria ini mestilah lebih kecil dari saiz sel manusia. Jadi ianya mestilah pecahan kecil dari jisim saya dan tekaan anda betul. Kerana kebanyakan jisim kita bukanlah bakteria walaupun kita mempunyai jumlah besar bakteria mengikut sel. Malah jika kesemua air di dalam badan anda dikeluarkan mengikut jisim bakteria cuma membentuk 10% dari jisim anda. Berat saya ialah 70 kg. Jadi saya ada 7 kg bakteria yang berjalan bersama saya. Sebenarnya kita mempunyai hubungan simbiosis dengan bakteria pada darjah yang besar. Di mana kita diibaratkan sebagai dua makhluk. Oh bukan. Sepatutnya dua jenis makhluk yang tinggal bersama kerana terdapat beribu jenis bakteria yang berada dengan kita. Terdapat amam besar diversity dan kita cuma membincangkan bahagian permukaan berkenaan jumlah dan jenis bakteria yang wujud. Jadi saya telah terangkan dengan banyak tentang bakteria dan saya harap fakta ini akan membuat anda sedar tentang pentingnya bakteria dalam kehidupan kita. Seperti dalam video sebelum ini, kita ada sebanyak 10 hingga 100 trilion sel iaitu sel manusia. Maka untuk setiap sel ini kita ada 20 bakteria bermaksud kita ada sebanyak 200 hingga 2000 trilion bakteria dengan kita pada satu-satu masa. Dan saya akui saya adalah seorang yang pembersih. Saya mandi setiap hari. Dan kita tidak boleh singkirkan bakteria ataupun kita bukannya mahu menyingkirkan mereka. Anda mungkin bertanya, ok sel, saya percaya bahawa bakteria adalah penting. Bagaimanakah rupa bentuk bakteria? Bakteria adalah organisma unisel. Jadi, di sini ialah bakteria dan ianya berbeza dari sel-sel yang membentuk tubuh kita. Ini termasuklah tumbuhan, haiwan dan juga fungus. Dan perbezaan besar yang dijumpai ialah kesemua eukarya iaitu termasuk tumbuhan, haiwan dan fungi, DNA mereka berada di dalam nukleus, satu sel nukleus. Jadi itu adalah nukleus. Dan kesemua DNA kita kebiasaannya adalah dalam bentuk kromatin di mana ia akan tersebar seperti itu. Dalam bakteria di mana kita klasifikasikan ia dengan sama ada ia mempunyai nukleus atau tidak, tiada membran yang mengelilingi DNA-nya. Jadi, apa yang mereka ada ialah sejumlah besar DNA. Biar saya lukiskannya. Kadang-kadang ia boleh berbentuk gelung dalam bulatan yang dipanggil nukleon. Dan sekarang Baik, sekarang apabila kita melihat ini Kita akan katakan atau membuat andaian yang kita adalah lebih maju berbanding bakteria Namun, realitinya ialah bakteria telah menembusi lebih banyak ekosistem Di setiap bahagian planet berbanding dengan eukarya dan ia juga mempunyai diversiti yang lebih besar. Jadi, jika anda fikirkan bakteria adalah organisma yang lebih berjaya berbanding kita, katakan sebuah meteor melanggar bumi. Saya harap tidak ya. <guluh> organisma yang berkemungkinan besar akan terselamat adalah bakteria berbanding dengan eukarya, iaitu organisma yang mempunyai nukleus dan juga organel yang dilitupi membran seperti mitokondria dan sebagainya. Dan kita akan bincangkan ini kemudian ya. Baik, Bakteria pada dasarnya adalah cytoplasma yang besar. Mereka ada DNA di situ. Ia juga ada ribosom kerana ia perlu mengangkut protein seperti kita. Sesetengah protein ini akan membentuk flagella iaitu ekor yang membolehkan bakteria untuk bergerak. Dan ia juga ada pili. Jadi itu adalah pili. Dan kita akan lihat bagaimana pili membantu bakteria memperkenalkan variasi genetik ke dalam populasi mereka. Baiklah, saya telah tunjukkan bahawa bakteria tidak mempunyai dinding sel. Sebenarnya, terdapat satu kelas yang pernah dikategorikan sebagai sejenis bakteria dan ia dipanggil Archaea. Archaea sering kali dianaktirikan Dulu ia dikenali sebagai bakteria arkaya tetapi sekarang apabila kita telah melihat DNA-nya kita dapati bahawa ia juga tidak mempunyai nukleus dan DNA-nya tersebar jadi ia mestilah satu bentuk bakteria Sekarang boleh melihat DNA-nya dengan lebih jelas dan kita dapati ia sebenarnya adalah berbeza Namun begitu kedua-dua bakteria dan arkaya dianggap sebagai prokaryot, yang bermaksud tiada nukleus. Jadi, tiada nukleus dan secara umum ia tidak mempunyai organel yang dilitupi membran seperti sel kita. Sekarang, soalan yang anda mungkin tanya ialah, bagaimana bakteria membiak? Dan, pada kebanyakan masanya, bakteria melakukan proses yang tidak jauh bezanya dengan mitosis dan ianya dipanggil pembelahan kedua. -dua. Proses ini adalah mudah. Saya ada bakteria di sini. Dan mari kita lihat saya ada bakteria di sini dan ia akan mereplika DNA-nya. Jadi saya ada dua nukleoid di sini dan kemudian plasmanya akan terbelah. Jadi sekarang kita ada dua bakteria. Kita ada dua bakteria di situ dan setiap satu bakteria ini akan mengkod protein yang diperlukan untuk menghasilkan flagella iaitu ekor yang membantu bakteria bergerak dan ini sebenarnya adalah menakjubkan kerana ia beroperasi pada kadar yang kecil dan kita boleh lihat pergerakan motor yang berlaku walaupun pada skala yang sangat kecil flagella ini adalah mengikut tertib beberapa nanometer panjang dan lebarnya lebih kurang 10 nanometer jadi ia tidak mempunyai banyak atom tetapi ia masih mampu menggerakkan bakteria melalui pergerakan gelombang. Anda mungkin berkata, sel dalam video berkenaan evolusi anda beritahu yang evolusi berlaku setiap hari dan bakteria adalah salah satu contohnya. Apabila kita menggunakan antibiotik, kita fikir ia akan menyingkirkan bakteria, tapi akan ada satu bakteria yang mempunyai sejenis rintangan dan ia akan terselamat. Jadi kini ianya lebih hitam. Bagaimanakah mereka mendapatkan variasi? Salah satu caranya adalah melalui mutasi. Dan bakteria membiak dengan cepat dan disebabkan ini jika ada mutasi dalam satu dari seribu bakteria, maka dari sejuta bakteria akan ada seribu mutasi. Jadi bakteria bermutasi dan ianya juga ada bentuk lain. Saya tidak mahu mendelakannya pembiakan serana. Ia tidak membentuk gamet di mana gamet tidak akan bersenyawa dan menghasilkan zygote tetapi dua bakteria boleh mendekati antara satu sama lain dan salah satu pilusnya saya akan lukiskannya jadi pil adalah struktur kecil yang terdapat di bahagian sisi bakteria di mana ianya adalah tiup-tiup kecil baik, satu pilus boleh bersambung dengan satu lagi pilus dan kemudian anda ada percampuran bahagian setiap bakteria biar saya lukiskan nukleoid mereka dan ia juga ada bahagian DNA yang dipanggil plasmid. Jadi, ini adalah bahagian DNA berbentuk bulatan. Mungkin bakteria ini mempunyai plasmid yang berbeza yang didapati dari semua lain dan membolehkannya melakukan perkara yang tidak boleh dilakukan oleh bakteria di sebelahnya. Mungkin ini ialah plasmid R yang membuatkan bakteria ini rentang terhadap antibiotik. Dan apa yang berlaku ialah wujud mekanisme di mana bakteria ini tahu bahawa bakteria di sebelahnya tidak mempunyai plasmid R dan ia akan mereplika dan memberi sel bakteria di sebelahnya plasmid R. Dan ia juga apa yang dipanggil transposon. Dan saya akan lakukan video tentang itu kemudian. Tapi ada bahagian DNA yang boleh melompat dari satu fragmen DNA ke DNA lain dan ini akan akhirnya berada di dalam sel bakteria di sebelah. Jadi apa yang kita ada bukanlah pembiakan seks tetapi ianya adalah sambungan di mana bakteria-bakteria ini bertukar DNA. Anda boleh bayangkan pelbagai kombinasi DNA yang berlaku walaupun dalam apa yang kita panggil satu spesies bakteria dan dengan cepatnya boleh membiak dengan banyak dan menjadi rintang terhadap pelbagai perkara. Jika ini membuatkannya rintang terhadap antibiotik, ia boleh menyebarkan maklumat ini untuk menghasilkan protein rintang kepada bakteria lain. Maka, ini adalah satu bentuk mengenalkan variasi. Dan proses pemindahan melalui pilus ataupun dikenali sebagai pili. Ini dipanggil conjugasi. konjugasi. Konjugasi bakteria. Sekarang perkara terakhir yang saya ingin bincangkan ialah antibiotik. Kebanyakan orang apabila mereka sakit, perkara pertama yang mereka akan ambil ialah antibiotik. Dan, Antibiotik terdiri dari pelbagai bahan dan sebatian kimia, di mana sesetengahnya datang dari sumber asli dan sesetengahnya tidak dan ia membunuh bakteria. Katakan seseorang sedang dibedah dan terdapat sedikit luka, potongan luka dan mereka akan mengambil Antibiotik untuk menyelakkan bakteria membiak dan tidak perlu risau tentang jangkitan. Tapi soalannya ialah bagaimanakah cara ini ditemukan atau dari mana datangnya idea ini. Ini sebenarnya datang dari Alexander Fleming. Biar saya tuliskan namanya. Ini amat penting kerana bagi saya penemuan antibiotik adalah penemuan yang paling penting dalam bidang perubatan setakat ini. Dan dia sedang belajar. Saya rasa ini adalah staphylococcus. Saya terlupa jenis bakteria itu tapi ianya berada dalam piring petri dan uh, dia sedang menggunakan piring petri biasa dikeniskannya ia berbentuk bulat dan terdapat nutrien di mana bakteria boleh tumbuh jadi katakan bakteria sedang tumbuh di atas piring petri ini dan dia keluar dan apabila dia kembali dia ternampak sedikit kulat dan fungus telah tumbuh iaitu sejenis fungus berwarna biru kehijauan telah tumbuh di bahagian tengah piring petri itu dan terdapat ruang di mana bakteria tidak boleh mendekati fungus itu. Dan kulat ini atau fungus ini dipanggil penicillium. Fungus penicillium. Dan Alexander Fleming telah mengambil sampel fungus ini, kulturkannya iaitu membiarkannya tumbuh dan mengedah plasti bahawa ianya adalah penicillium. Dan dia dapat tahu bahawa fungus ini pasti mempunyai sesuatu iaitu sejenis bahan kina yang diremaskan yang membunuh bakteria di sekeliling dan tidak membenarkan bakteria mendekatinya. Jadi, ini kemudiannya membawa kepada penemuan penisilin. Ini berlaku pada hujung tahun 1920-an dan apabila tibanya Perang Dunia Kedua dan ada orang yang mempunyai luka akibat tembakan dan kemungkinan ada anggota badan yang perlu dipotong dan sebagainya. Buat pertama kali antibiotik diberikan dan mereka tidak perlu lagi risau tentang perkara yang memeningkan mereka sebelum ini iaitu jangkitan bakteria. Dan sekarang anda tahu jika anda ada tuberkulosis atau penyakit Lyme atau sebagainya rawatannya akan melibatkan antibiotik. Dan sekarang terdapat pelbagai jenis antibiotik yang datang dari pelbagai sumber yang berbeza tetapi idea umumnya adalah sama anda mahu membunuh bakteria. Walaupun bukan kesemuanya sebab ada bakteria yang bagus. Malah kita terdiri dari pelbagai jenis bakteria. Saya tak ingat jika saya ada nyatakan di awal video. Terdapat bakteria di kulit kita yang menyerap minyak dan melembabkan kulit serta membuatkan kulit kita kelihatan cantik dan mulus. Jadi dengan itu anda boleh lihat bahawa bakteria dari sudut negatif ataupun positif ianya berada di tengah-tengah. Tapi apa yang menakjubkan bagi saya kita hidup secara simbiosis dengan mereka. Saya ingat saya pernah tengok satu episod Star Trek di mana terdapat sejenis bangsa alien. Jean-Luc Picard telah tersempat dengan mereka dan mereka kelihatan seperti manusia. Tapi rupa-rupanya mereka mempunyai serangga-serangga kecil di dalam otak yang mula menjangkiti anak kapal Enterprise dan ianya mengawal otak mereka dan membuat mereka bertindak pelik dan sebagainya dan ini kelihatan sebagai konsep alien yang pelik dan menakutkan di mana ia mempengaruhi otak kita. Tapi jika anda fikirkan, kita sedang melakukan perkara yang sama dan bukannya dengan satu serangga tapi dengan tetik berjuta. Beratus juta serangga ada dengan kita setiap hari dan mereka membuatkan kita, kita. Maksud saya, saya sedang merakam video dengan atau saya boleh katakan yang bakteria sedang merakam video ini dan telah diketahui bahawa bakteria mampu memberi kesan ke atas keadaan mental dan terdapat banyak kajian yang menunjukkan ada jenis bakteria yang menyebabkan skizofrenia dan bakteria juga boleh menyebabkan kemurungan. Masuk saya adalah sukar untuk mengatakan yang kita adalah manusia apabila mengetahui 10% daripada jisim kita ataupun 2000 trilion sel bakteria yang membuatkan kita kita.